Hero FM. Madirul. Nir, Euna. Eh ni di mana lagi bini ni ni? Oh iya, kenapa mata Euna tu? Mi, orang dah nua tu. Ada dah awak semua kat dekik la. Ada si kura ada ni? Ani ni, ani. Enang, ada bisnes di ni. Orang dek, kuat mata kene tu. Uta, orang ke birthday kade? Ada April paling enda ni bini. Kita hitiya kia ni, ata payah nak kadi, budu mai ni. Bi, eh ni bi, pasweh ni sangat ceri hindah api mono ada ni keran ni. Mono keran nade, bina di dekakan ni sabda tawa yak potemu. Aini, aku tak mai kia dua, mana potek pada ada ni kia la. Nene, mangu ya ada ada ni mana ki? Ani boru lagi ni ma, ani, ada balan ni, ada ni kia ni ani ada bagi, ada balan ni. Kaka, ada brungge siri kuhi hari anak. Mata keran tu puluang. Hei, itu keran nanti. Mamat kau yari anak kau dah kiss keran nang. Ini brungga si dia ke Paul yang kau dah kiamat itu ada kianku. Ni wakil waiting hirup party roll vali mitra mai ye. Oh.